<applause> أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين نبدأ معلمة المغرب في الليلة التي الفاتحة الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنأمت عليهم ويردو عليهم وللضالين آمين آمين يا رب العالمين yang dikasihi Tuan Imam, Tuan Bilal, adik-adik di jemaah, muslimin dan juga muslimat yang dikasihi Allah subhanahu wa ta'ala. Bersyukur pada Allah subhanahu wa ta'ala dengan limpah kunianya, dengan nikmatnya, dengan masa yang telah diberikan kepada kita, kesihatan yang diberikan kepada kita. Alhamdulillah malam ini kita dapat bersama-sama mengikuti sedikit tadabur ayat-ayat daripada surah 20, juzuk yang ke-28 insyaAllah. Malam ni kita bersama-sama insya-Allah akan membaca ayat yang ke-14 dan seterusnya. Ayat yang ke-14 sebagaimana yang telah kita lama berhenti iaitu juzuk yang ke-28 ini adalah menceritakan surah kita ni surah Al-Mujadilah ialah lebih menceritakan tentang sifat Allah Subhanahu Wa Ta'ala salah satunya adalah yang Maha Mendengar. Jadi bagaimana kita sepatutnya faham dengan sifat Allah Subhanahu Wa Taala ini. Allah Subhanahu Wa Taala telah sebutkan beberapa peristiwa untuk mengingatkan kita semua bahawa Allah Taala ini Maha mendengar. Pada malam ini Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita beberapa lagi peristiwa yang mana menunjukkan Allah Taala ini Maha mendengar. Apa dia iaitu tentang orang-orang munafik dan juga orang-orang Yahudi. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala telah jadikan di Madinah apabila Nabi kita telah berhijrah ke Madinah maka ada dua kelompok manusia yang musuh kepada Islam. Mereka ni tinggal bersama dengan orang Islam. Kalau di Mekah ni orang-orang yang kafir, orang semua berhala, orang Quraisy ni adalah musuh kepada Islam. Mereka tak suka kepada Islam. Jadi di Madinah ni bila Nabi kita berhijrah ada dua lagi kelompok yang baru yang tak ada sebelum daripada itu iaitu yang pertamanya orang-orang munafik. Yang keduanya orang-orang Yahudi. Jadi ayat yang ke-14 dalam uh, surah Al-Mujadilah ini kita akan tengok dua-dua ini apa dia sifat-sifat mereka. Apa dia perangai perangai mereka ni yang Allah Taala ceritakan ayat yang ke-14. A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum wa yahlifuna 'alal kadhibi wa hum ya'lamun. Sadaqallahu alazim. Jadi maksud ayat ini Allah Subhanahu wa taala berkata kepada nabi kita sallallahu alaihi wasallam bila Allah taala berkata kepada nabi kita ni artinya Allah taala juga menunjukkan kita semualah juga akan termasuk di dalam orang-orang yang ditujukan kata-kata ini. Maknanya Al-Quran ini bukan hanya untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang saja tapi Al-Quran ini adalah untuk kita semua sebagai orang yang beriman. Apa kata Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini? Tidakkah kamu melihat Allah taala kata. Tidakkah kamu melihat ilal lazina tawallau kepada satu kelompok manusia yang mana mereka ini tawallau. Tawallau ini diterjemahkan oleh banyak daripada terjemahan-terjemahan maksudnya adalah orang-orang yang bersahabat karib. Ha, gitu. Bersahabat karib, bersahabat rapat. Artinya adakah salah kalau kita ni nak bersahabat dengan orang-orang kafe? Jawapannya tidak salah. Tak mengapa. Tetapi yang tidak bolehnya ialah bersahabat baik. Artinya adalah memberikan semua sekali cerita-cerita, menceritakan kepada mereka, mempercayai mereka memberikan benda-benda, berita-berita yang tidak sepatutnya kepada mereka, menceritakan tentang hal, hal ehwal orang Islam kepada mereka ini. Ha, memberikan rahsia-rahsia rahsia kepada mereka ini. Jadi tak boleh. Allah Subhanahuwataala namakan dalam ayat ini sebagai tawallau. Tawallau ni maknanya berkah, bersahabat karib, bersahabat baik dengan memberikan segala berita-berita uh, ataupun perkara-perkara yang tidak sepatutnya mereka tahu. Allah Ta'ala sebutkan sini ialah Allah Ta'ala sebut supaya kita ni melihat. Maksud kita melihat ini adalah Allah Ta'ala mencela sebenarnya. Mencela. Mencela orang-orang yang perangai macam ni. Perangai dia tawallau qawman radiballah. Orang-orang. Mereka ni tawallau siapa? Qawman radiballah. Satu kaum yang Allah Ta'ala murka kepada mereka. Dalam Al-Quranul Al Karim, dalam Al-Fatihah selalu disebutkan bahawa orang-orang yang dimurkai ghadiba ni murka maknanya marah Allah Taala marah kepada mereka alaihim iaitu maksudnya orang Yahudi jadi dalam al-Fatihah sebagai contohnya kita baca ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim kita minta kepada Allah supaya Allah Taala jadikan kita ni orang-orang yang termasuk dalam orang yang diberi nikmat jangan engkau jadikan ya Allah kami ini orang-orang yang dimurkai ataupun orang-orang yang sesat. Walad dhalin tu mana jangan jadikan kami ini orang-orang yang sesat. Jadi siapakah sepakat ulama mengatakan radiballah ni adalah orang Yahudi. Jadi Allah Taala ni memang marah kepada mereka, tak suka kepada mereka kerana perangai mereka ni sejak daripada zaman Nabi Musa lagi Allah Taala dah cerita dah. Bukan 100 tahun, bukan 1000 tahun. Antara Nabi Musa dengan Nabi Muhammad ni lebih kurang 2000 tahun. 3000 tahun. Tapi mereka ni macam-macam. Apa yang mereka buat, Allah Ta'ala telah sebutkan dalam Quran, sangat banyak cerita tentang orang Yahudi ni. Mereka ni bukan sekadar, mereka ni buat perangai dengan Nabi Musa. Allah Ta'ala beri nekmat banyak kepada mereka, tapi mereka ni tidak bersyukur. Tapi mereka ini engkari. mereka ni kadang-kadangnya nak bunuh Nabi-Nabi tu. Jadi mereka telah bunuh ramai Nabi-Nabi dan mereka telah cuba nak bunuh Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa tu adalah merupakan salah seorang daripada Bani Israel. Kaum mereka juga bukan orang lain. bukannya family lain, family mereka sendiri tapi mereka telah nak cuba bunuh. Jadi sebab itulah Allah Taala sini marah sangat kepada orang munafik sebab orang munafik ni sangat-sangat mempercayai orang Yahudi. Tapi betul ke orang munafik ni sebenarnya mereka ni adalah menyokong orang Yahudi? Jadi Allah Ta'ala sebut sini, ma hum minkum wala minhum. Ma hum minkum wala minhum. Sebenarnya orang munafik ni Allah Ta'ala kata, mereka ni, ni tidak bersama dengan orang Islam. Dan juga tidak bersama dengan orang-orang Yahudi. Allah Ta'ala sebutkan perkara-perkara ni. Kerana perkara-perkara ni akan berlaku sepanjang zaman. Eh. Kalau tidak berlaku, sekali saja berlaku. Di zaman Nabi SAW saja. Dan kemudian tidak berlaku lagi selepas daripada tu maka tidaklah akan ada dalam Quran ni. Bila ada dalam Quran ni, artinya benda ni, perkara ni akan berlaku, sentiasa berlaku sampai hari kiamat. Jadi Allah Ta'ala telah kekalkan orang Yahudi ni sampai hari kiamat. Cuma orang munafik ni, Allah ada tak ada sampai hari kiamat? Jawapan ni ada. Cuma kita tidak mengetahui siapa orang munafik ni. Ha, sebab bila Nabi SAW, Nabi ni tahu. Nabi diberitahu oleh malaikat Lalu Nabi SAW telah memberitahu kepada seorang sahabat Nama-nama orang munafik yang ada di Madinah ni Tapi orang sahabat tersebut Mereka ni dia tidak tahu, dia tak mau beritahu kepada orang lain ha, Dia sembunyikan, sampailah kepada dia mati Bila sahabat tu mati Maka sahabat-sahabat lain daripada sahabat tersebut Tidak tahu siapakah orang munafik ni Jadi yang tinggal dalam Quran ni apa? yang dalam yang tinggal dalam Quran ialah sifat-sifat munafik ulama Jadi kita tak bolehlah menuduh orang ini munafik, si A ni munafik, si B ni munafik, tak boleh. Cuma sifat-sifat munafik ni diterangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quranul Al Karim. Antaranya apa? Yaitu mereka ini adalah bersahabat baik dengan orang-orang kafir dan memberitahu berita-berita tentang orang Islam, khabar-khabar tentang orang Islam, rahsia-rahsia orang Islam kepada orang kafir. Jadi itu adalah salah satu daripada perangai orang munafik. Kemudian Allah Taala kata ma hum minkum wala minhum. Orang munafik ini, mereka ini bukannya kafir, bukan kafir. Bukan kafir maknanya mereka ni bersama dengan orang kafir. Tapi ulama kata ma hum minkum wala minhum ni maksudnya adalah mereka ni adalah orang yang ada maslahat, orang yang cari kepentingan. Kalau ada kepentingan di situ, mereka rasa ada kepentingan kebaikan di situ, mereka akan pergi ke situ. Dalam Al-Quran, Allah SWT sebut lagi sifat mereka ni adalah muzabzabina baina zali. Muzabzabina baina zali. Maksudnya, dia ni sekali macam tu, sekali macam tu. Dia tidak tetap pendirian orang munafik ni. Di mana tempat boleh dapat makan, mereka pergi. Bukan dapat makan kita ni, makan nasi bukan. Tapi maksudnya, di mana dapat keuntungan, mereka akan pergi. Makan ikut orang tu. Ha, inilah perangai yang kedua yang disebutkan oleh Allah SWT orang munafik mahum minkum wala minhum wayahlifuna 'alal kazib, wa hum ya'lamun Allah Taala kata mereka ini yahlifun bersumpah bersumpah alal kazib. sedangkan mereka tu penipu mereka tu tipu peristiwa ini telah berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu ada seorang apa ni seorang munafik yang bernama Abdullah Ha, nama mereka ni baiklah kan Abdullah ni. Ha bunyi macam baik memanglah. Ketua orang munafik di Madinah pun nama dia Abdullah, Abdullah bin Ubay bin Salul, nama pun Abdullah. Tapi dia ni munafik. Ada seorang munafik ni nama Abdullah juga, bukan Abdullah bin Ubay ni, ni. tapi dia nama Abdullah juga. Dia pernah datang berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dia bila dia masuk jumpa Nabi, Nabi berkata, bukankah kamu ni yang berkata begini dan begini, tiada aku. Bukankah kamu ni mencela aku? Bukankah kamu ni mengutuk aku di belakang? Nabi tanya dia. Dia kata tak. Dia kata mana aku buat? Aku tak buat. Right? Kata. Lalu bila Nabi tekan-tekan lagi. Kemudian dia pun bersumpah. Bersumpah. Dia bersumpah lah. Kemudian Nabi, Nabi kata tidak. Kamu buat. Kemudian dia pergi panggil kawan-kawan dia. Yang munafik lah. Ha, dia panggil ramai-ramai kawan dia. Datang jumpa Nabi. Kemudian semua tu bersumpah. Kepada Nabi bahawa mereka ni sebenarnya tak pernah bercakap tak baik di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi mereka pun buat apa? Bukan sekadar mereka ni mereka ni bersumpah. Bila mereka ni bersumpah, berkata bahawa mereka ni tak kata apa-apa pun, tak kutuk Nabi, tak kata tak elok pada Nabi. Turun ayat ini, yah wa yahlifuna alal kadzib wa hum ya'lamu. Allah Taala beritahu terang-terang bahawa mereka ni bersumpah dengan menipu mengatakan dah lama mereka ni menipu kata tak kata Kemudian berani bersumpah pula tu Allah taala kata wahum ya'lamun sedangkan mereka tahu bahawa apa yang mereka bohong itu adalah Allah mereka tahu bahawa mereka ni Allah menipu seterusnya ayat yang ke-15 Allah taala kata a'adallahu lahum 'azaban shadida innahum kanu ya'malun Allah taala kata Allah taala telah menyediakan azab yang seksa yang sangat berat pada mereka dan sesungguhnya amatlah buruk apa yang telah mereka lakukan. Jadi Allah Taala dah label lah pada mereka ni orang-orang yang buat macam tu Allah Taala akan kata-kata bahawa penyeksaanlah seksa untuk mereka. Kemudian seterusnya Allah Taala sebutkan dalam ayat yang ke-16, ayat yang ke-16 Ittakhuzu aimanahum junnah fasaddu an sabilillah falahum azabum muhin. Ayat 16 surah Al-Mujadilah ni, Allah Ta'ala sebut lagi. Sifat yang keempat lah. Sifat yang ketiga orang munafik ni ialah mereka ini menggunakan ittahuzul aiman. Aiman ni maksudnya sumpah dalam bahasa dalam bahasa Arab. Eh. Aiman tu maknanya sumpah. Orang nama aiman tu maknanya nama dia sumpah tu. Aiman, aiman, sumpah. Jadi aiman ni Allah Ta'ala kata orang-orang munafik ni dia menggunakan sumpah mereka ni sebagai junnah. Junnah, junnah ni adalah iaitu sebagai kita sebut bahasa Melayunya perisai ataupun tempat berlindung ataupun sebagai pelindung. Jadi nama jin, jin tu sebenarnya samalah daripada perkataan yang sama. Janna, janna, ya junnu, yang mana satu orang yang berlindung yang tak nampak. Ha, jadi perkataan junnah di sini Allah Ta'ala sebut orang-orang munafik ni ni dia menggunakan sumpah dia untuk menjadi pelindung. Maksud pelindung sini adalah supaya orang Islam ni tak boleh ambil tindakan terhadap mereka. Jadi bila orang Islam, Nabi SAW nak ambil tindakan terhadap orang-orang munafik ni, mereka akan bersumpah. Jadi bila dalam Islamnya, bila seorang tu bersumpah, maka kita kena terimalah mereka. Jadi mereka pun selamat sebab mereka ni bersumpah. Ha, jadi macam tu lah sifat mereka. Jadi jadi kita takutlah ha, pada hari ni kita janganlah bermain-main dengan sumpah dan sebagainya ni. Kalau kita tak betul, ha, mengakulah kata tak betul. Sebab apa? Kalaulah kita ni tak betul, Tiba-tiba kita ni bersumpah, kita katakan kita ni betul. Kita tak sebut macam ni, tak kata macam ni, tak buat macam ni dan sebagainya. Maka itu adalah salah satu daripada sifat orang munafik. Iaitu menggunakan sumpah untuk melindungkan diri mereka. Fasaddu an sabi Allah Ta'ala kata, mereka ini menghalang manusia lain daripada jalan Allah. Padahal maknanya, dia ni, ni adalah kerja, dia adalah menjauhkan manusia daripada Islam daripada Islam ni bukanlah maknanya jangan masuk Islam dan sebagainya. Kalau kata sebut macam tu, jangan masuk Islam dan sebagainya. Itu dah jadi kafir pula. Ah ha, ini orang munafik. Orang munafik ni, dia ni masuk Dia ni adalah orang Islam. Ah ha, jadi makna semua orang tahu bahawa dia ni adalah Islam. Tapi cara dia, cakap dia dan macam-macam lagi. Perbuatan dia dan macam-macam yang menyebabkan maknanya orang tu jauh daripada agama. Ah ha, jadi ini adalah sifat yang keempat lah daripada sifat orang munafik ni mereka ni, ni adalah menjauhkan orang daripada agama. Apa-apa yang agama ni mereka tak suka. Mereka tak mereka tak boleh tengok orang ni baik. Orang jadi baik mereka ni tak boleh tengok kan. Mereka cari jalan juga lah. Nak menjauhkan orang ni daripada Sabi Fasaddu an sabi lillah. Falahum azabun muhin. Allah Ta'ala kata bagi mereka adalah azab yang menghinakan. Lanturnia anhum amwaluhum. Kemudian Allah Ta'ala kata mereka ni banyak harta. Tapi adakah harta mereka ni dapat memelihara mereka daripada neraka? Wala awladuhum. Dan juga begitulah juga anak-anak minallahi -anak, syai'ah daripada Allah. Maksudnya, harta mereka dan juga anak-anak mereka. Anak-anak ni ni kalau ikut orang Arab ni maknanya penyokong. Ha, kalau kita sekarang ni maknanya penyokong ni macam-macam lah. Kalau penyokong-penyokong orang orang besar maknanya ada penyokong-penyokong. Kalau influencer-influencer, pempengaruh-pempengaruh ni ada pula penyokong dia, followers dia, viewers dia macam-macam lah kan. Kadang-kadang ha, orang dah ramai penyokong ni, ni dia naik sombong lah. Ha, dia rasa, dia rasa hebat dia ni. Sebab apa ramai penyokong. Yang keduanya, bila dia banyak harta. Dua perkara ni ni yang menyebabkan manusia sombong, manusia ni ni naik jadi takabun ni, Allah Ta'ala kata kedua-dua ni langsung tak boleh memelihara. Sebab apa? Sebab atas dunia ni, me Memang boleh ada harta semua jadi. ada duit semua jadi. yang salah pun jadi tak salah. dia boleh menyebabkan orang bersalah. Lah dengan rasuah, dengan apa benda. Yang patut, tak patut dia dapat pun jadi dia dapat. Macam-macam lah. Dia dengar harta ni. Tetapi Allah SWT sebut. Di, di akhirat nanti ataupun bila di dengan Allah Subhanahu langsung tak terjadi apa-apa. Allah tak layan orang banyak harta ke, orang kaya ke, orang banyak pengikut ke dan sebagainya langsung tak dapat apa-apa memelihara -apa daripada Allah Subhanahu wa taala. Ulaika ashabun nar, mereka adalah orang yang akan masuk neraka. Mereka ini adalah penghuni neraka, hum fiha khalidun dan Allah Taala kata mereka ini adalah orang-orang yang akan kekal dalam neraka itu. Ha, itu adalah ayat yang ke-17 lah. Ha, kemudian selepas daripada itu ayat yang ke-18. Ayat yang ke-18 insya-Allah kita akan sambung akan datang insya-Allah. Aa, dalam kesempatan akan datang pada hari pada hari Senin insyaAllah kita akan jumpa lagi untuk sambung ayat yang ke-18 daripada surah Al-Mujadilah. Sikit-sikit yang kita faham, sikit-sikit kita dapat insyaAllah. Moga-moga Quran ini akan memandu kita menuju kepada mengenal lebih mengenal kita akan Allah Subhanahu Wa Taala dan juga Islam. Aku lukau lihazah wa astagfirullahaladzim li walakum. بسم الله الرحمن الرحيم ولا إن الإنسان لفي خس إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته